Tukar kursi tu je. Tukar kursi tu je. Kena tukar lah. Tulak nak bawah mouse. Tulak bawah. Jil, dekat jil berkursi. Iya, datang kursi. Jil. Kan lampu tu.
Galera. Oh, shit, shit. Oh, shit. Kau kena apa lampu je? Tak, ada. Kau kenapa? Bukan. Ayah, lampu kan. Aku sulung tu kan. Dah perlu je. Sebab saya rasa tu. Sebab saya rasa tu. Dah perlu lah lampu tu. Ya, ya. Dah, dah. Tu melalih betul. Guna, guna, guna. Haa, eh, kan apa kau? Lul. Haa, guna. Kereta api. Haa. Weh, weh. Weh, lampu tu lah. Eh, kau dengar, dah perlu. Sekejap. Dah perlu tulis kereta api lagi lah. Kasih tu deh. Sekejap. Itu deh, kau gantul tu. Eh, lul, lul, sakai ni, pak. Kau mampu. Kau mampu, kereta api. Nampak lah yang tayak. Dengar ke? Kau kawak Saitama. Ya. Saitama apa? Apa? Maju. Menahan kereta api tu. Ha? Besok power tu. On back M makar harap ke? Lebih. So aku lah nulis babu duduk kan. Ya. Ya. Eh, Jin, Jin, Jin. Tolong aku, Jin. Tidak kau malah. Lampu je. Jin, Jin. Jin, aku babu duduk kan? Tempat ke dia. Ha? Ha, baik makau. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Alright. Okay, okay. Betul kak? Dia sambut. Sambut tu. Oh, tak bangun aku. Bersih tak baik. Geleng di bawah. Cak. Surprise. Bodoh. You wanna die? Huh? You wanna die? Unpunishment! Unpunishment! Yeah! Okay. Kau mana lampu je. Tak jawab.